فلا ثان لك يا ربي في الانشاء ازلي باق بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي انزل القران بلسان عربي وامرنا بترتيله وتجويده وتحسينه والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini, <coughs> hari yang berbahagia penuh dengan keberkatan, penuh dengan keindahan tuan-tuan puan, kita dapat bersama-sama lagi untuk kita teruskan perjuangan dan rutin harian kita seperti biasa tuan-tuan puan. Setiap hari setiap pagi kita hadir kerana kita nak sama-sama beramal ibadah, kita nak dengar, baca dan juga belajar Al-Quran dalam hashtag apa khabar tajwid ini tuan dan puan. Dan saya Hafiz Afandi setia menemani anda semua tanpa mengenal erti penat lelah dan juga jemu. Saya hadir untuk memimpin dan membimbing anda semua untuk kita sama-sama tunaikan hak-hak Al-Quran, tartil, tajwid dan juga tahsin insyaAllah. Apa khabar anda semua pada pagi ini tuan-tuan puan? Adakah anda dapat dengar audio dan video saya dengan clear tuan-tuan puan? Dapat tengok video dengan clear, dapat dengar audio dengan clear? Macam mana? Kalau perlahan slow ke bagi tahu di ruang komen kalau rasa tak dengar tak clear uh, boleh anda komen di ruang komen dan uh, mungkin kita uh, cuba bantulah. Ha, uh, mungkin masalah di tempat anda atau pada kami. Thank you so much. Aminah binti Cip, Nurida Ismail Lin Zafir Zarif Ahmad Saman. Natra Abdullah, Abida Alias Nurmala Ahmad Yatini Yait. Okey. Dan Sharing from Cemor. Thank you so much Bondaria Kamalia Hussein. Ha, uh, Nasimah Sanuh Tengku Sulaiman. Ada bersama dengan kita Anita Borham. Borhan. Waalaikumsalam warahmatullahi Madinah Kadri, alright. Uh, Siti Aminah Khadijah Siri. Madi uh, Puan Madinah Kadri ni daripada Sarawak eh, kalau tak silap saya lah. <laughs> Okey. Kebun Maiti, Alhamdulillah. Uh, kawan Wan Normawan dan Syari Ustaz, Alhamdulillah. Cikgu Selma. Alhamdulillah. Uh, cuba tengok komen balik tadi-tadi. Titi Hajar, Zainab Sulaiman, Zainab Seraiden uh, Hajar Wansiah. Okey, selamat datang saya ucapkan kepada anda semua ke hashtag Apa Khabar pada pagi ini. Saya Hafiz Afandi, setia bermani anda semua. Tanpa mengenal erti penat lelah dan juga jemu, saya hadir setiap hari, setiap pagi. Untuk menemani anda, untuk kita, untuk saya bimbing dan bimbing anda semua untuk kita saling berteman baca al-Quran tuan-tuan dan puan sama-sama boleh ke boleh insya-Allah eh okey baik tuan-tuan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian okey uh, pada pagi ni tuan-tuan puan uh, seperti uh, kita bersiaran langsung terus kepada anda semua daripada studio Pusat Da'wah Hafaz Seri Seri Kembangan pula di kawasan semaju tuan-tuan eh uh, saya tiap-tiap pagi tuan-tuan tiap-tiap pagi saya akan keluar rumah pukul 6 pagi kurang lebih tuan-tuan Ha, yang tu uh, kalau lewat sikit pun 6.10, 6.20. Eh, 6.20 tak tak ada ah. Ah uh, bermakna saya memang tiap-tiap hari keluar awal pagi. kadang-kadang uh, sebelum pukul 6 lagi kita dah keluar untuk sampai ke Seri eh, untuk sampai ke Wangsa Maju ni daripada Seri Kembangan tempat rumah saya duduk sampailah uh, ke sini. Ah uh, Maju. Untuk bersama-sama dengan anda semua dalam Tuan-Tuan dan umpat. Ha, untuk saya dapat live dapat bimbing dapat bimbing anda semua dalam hashtag apa khabar tajwid tu tuan puan. Ha, pagi, uh, eh, hari ni kadang-kadang uh, kita naik motor, kadang-kadang kita naik kereta tu tuan puan. Ha, kalau yang sempat nampak saya tengah ada atas motor tu, ha, bolehlah pon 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 sikit. Pagi-pagi. Ha, kurang lebih setengah jam lah perjalanan saya untuk sampai di sini untuk buat hashtag #apakhabartajwid ni bersama-sama dengan anda semua setiap hari setiap pagi tu, tuan-tuan puan. Ha, jadi sebab tu tuan-tuan puan saya nak offer lah. Ha siapa ada rumah tu, area Gombak ke Wangsa Maju ke, Setapak ke <laughs> untuk disewakan, boleh bagi tahu saya insya-Allah. <laughs> Okey baik tuan-tuan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Okey Okey, tanpa lengahkan masa lagi, tuan-tuan-puan, bagi memberkati... Hari ni, hari Isnin, 23 Mei 2022, bersamaan dengan 22 Syawal, 1443 Hijrah. Hashtag ApaKhabarTajwid, kita berbagi ni dah masuk episod yang ke-1148. Bantu saya untuk tulis dulu di ruang komen. Hashtag ApaKhabarTajwid, episod 1148. Awesome. Dan, saya nak tahu anda semua satu lagi. <coughs> Hmm. Hari ini kita nak sambung kembali bacaan surah kita iaitu surah Sabak eh. Ha, surah Sabak ayat 40 sampai ayat 48. Bolehkah, boleh ke boleh? Okey, Ghazali Maisa wa alaikumussalam warahmatullahi. Allah. Saya ni seronok kalau saya nampak ada komen-komen daripada kalangan-kalangan jejaka pilihan Allah. Ha, watak-watak lelaki ha Wan Zaini tak ada ha saya seronok tengok ha sebab orang lelaki ni saya tak tahulah takut dia tengok saja dia tak komen tapi, tapi saya memang suka biasanya majlis-majlis begini banyak didominasikan oleh warga-warga perempuan tuan-tuan dan -tuan, puan daripada kalangan muslimah kita pilihan Allah inilah dipanggil muslimah pilihan Allah ni kan Ah, ha. jadi kita bantu saya untuk kita sebarkan kepada orang lelaki orang lelaki kita ajak member-member kita, kawan-kawan kita, rakan kita untuk duduk bersama-sama dengan kita dalam majlis mulia ni insyaAllah. Okey, baik tuan-tuan dan puan. Tanpa lengahkan masa lagi bagi memberkati majlis kita berapa pagi ni, marilah sama-sama kita buka dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udhu <Sess> billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين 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 يا رب العالمين Ha, tadi saya nampak komen, ada komen Isa-Isa. Lepas tu ada komen Zaini Arroslan ah, Makrub. Ah, Zaini Muhammad ah, kata tak saya. Ah, okey. Ah, tu ada pula tu. Okey baik tuan-tuan dan puan, alhamdulillah kita dah buka majlis kita pada pagi ni dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Niatkan, hadiahkan, sedekahkan bacaan surah Al-Fatihah ayat-ayat suci Al-Quran yang kita nak baca pada hari ini amal soleh amal ibadah yang kita nak buat pada pagi ni kepada keluarga apa kita, orang-orang yang kita cintai dan juga seluruh kaum muslimin dan juga musliman insyaAllah. Puteri sadong Ada Puteri sadong bersama dengan kita, tuan-tuan dan puan. <coughs> Okey, baik tuan-tuan dan -tuan puan. Buka muka surat um, 433. kakak Sudah. Ha? Okey. Okey. Bantu saya untuk komen di ruang komen. Boleh tulis ruang komen dulu. Pagi ni kita nak baca surah tu sabak. Bermula daripada ayat 40 sampai ayat 48. Eh. Okey. Sembilan ayat semua kita nak baca pada pagi ni. <tuh> Okey baik tuan-tuan dan -tuan, puan. Um, ayat 39. Cuba tengok ayat 39 sekejap. Sebelum daripada ayat kita sambung ayat 40. Okey. Allah Subhanahu taala sebut tuan-tuan dan -tuan, puan dalam ayat 39 ni kata Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min 'ibadihi wa yaqdiru lah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata kepada kita dengar betul-betul. Sesungguhnya Tuhanku, hati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, inna rabbi yabsutur rizq liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru. Wa yaqdirulah. Tuhanku melapangkan rezeki dan menyempitkannya rezeki tadi kepada siapa yang dia kehendaki di antara hamba-hambanya. Allah Taala bebas. Orang ni dia nak lapangkan rezeki, orang ni dia nak sempitkan rezeki. Dan dengar betul-betul ni. Kenapa Allah lapangkan rezeki? Kenapa Allah sempitkan setengah rezeki daripada kita? Ada sebab dia tuan-tuan puan. Ha, ada sebab dia. Tapi Allah SWT wa ta sambung. Wama ma anfaqtum min syai'in fa huwa yujlifu. Allah SWT saja. Dan apa sahaja yang kamu berikan, yang kamu infakkan, wama ma anfaqtum, yang kamu uh, sedekahkan atas nama Allah SWT. Ta Allah Taala kata, wa huwa uh, Allah akan menggantikannya. Fahuwa yukhlifuhu. Allah akan menggantikannya. Dialah pemberi rezeki yang terbaik. Kalau kita faham daripada ayat ni, Allah Ta'ala nak tegaskan kepada kita. Kita ni tiada apa-apa. 100% apa yang kita ada pada hari ini adalah milik Allah SWT dengan rahmat dan kemurahan Allah. Bukan sebab kita pun. Ha. Tapi Allah Ta'ala kata, macam mana kamu nak, nak hadapi benda ni? adalah apabila <tuh> kamu banyak <tuh> menginfakkan harta kamu zakat sedekah hadiah dan sebagainya untuk bantu orang lain untuk bantu pembangunan agama dan sebagainya Allah Taala sebut apa Aku adalah pemberi rezeki yang terbaik dan aku hak, hak, tambah rezeki tersebut aku akan menggantikannya Kenapa saya nak sebut benda ni tuan-tuan dan puan-puan semua anda semua tunggu sehingga akhir nanti saya explain angka perkara yang sangat besar yang anda akan hadapi nanti boleh ke boleh insyaallah okey baik jom kita tengok ayat 40 ni okey jadi sebelum daripada tu saya tengok ada 790 tengok sebentuk sekejap buka ha ni berapa kita nak tengok dalam menonton sekarang ni azam okey dekat page Hafiz Safani ni ada 749 Pusat Dawah Hafa 29 orang, Page Faiz Afandi 30 orang dan uh, YouTube Pusat Dawah Hafa 2 orang. Nah, sekarang ni jadi 760 orang je yang menonton dekat Page Hafiz Afandi. Okey. Jadi sebelum daripada kita mulakan, uh, bantu saya untuk share dulu live kita berbagi ni seperti biasa. Thank you so much Aniza Azmi, Puan Mayani Sharif, uh, Wan Zaini. Okey. Okey boleh. Okey tanpa lengahkan masa lagi jom kita mulakan. Hashtag apa khabar tajwid kita Episod 1148 pada pagi ini A'udhu billahi minasyaitanir Wa yawma yahshuruhum jami'an Thumma yakulu lil malaikah <tuh> ambil daripada summa summa yaqulu lil malaikati aha kula'i in yakum kanu ya'budun sambung ayat 41 قالوا سبحانك انت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن اكثرهم aktharuhum bihim mu'minun tempat dengung dengung biar cukup tempat panjang panjang biar cukup raikan setiap huruf boleh Okay, sambung ayat 42 فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا سامبونغ تروس ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون Okey. Kita berhenti situ dulu. Kita dah baca tiga ayat pada pagi ni. Jom kita semak dulu hukum tajwid kita sama-sama. Boleh ke boleh? Ha, kita semak hukum tajwid. Ha, Kesiti Amina. Thank you so much. Tomini Sanuh dan Sherin. Thank you so much. Zaida Muda. Ha, Rohani Ma'ruf. Jamaliah Masrukin. Okey, jom kita tengok sama-sama. Kita semak sama-sama perhuruf-perhuruf kata perayaan. Wa yawma yahshuruhum. Wa muncul mulut. Ya pun kita muncul mulut. Lin lembut. Mim rapatkan mim, mulut. Yahshuruhum. Yah. Nampak? Bunyi suara terkepit. Terlepas angin. Terlepas suara. Yahshuruhum. Huruf shin bagi depan tu tuan-tuan puan. Jangan kancing gigi. Jangan muncul mulut. Shhh. Kat mana kita tak nak kancing? Ketika sifat tafashi dia. Eh, tak kancing pula. Ketika sifat tafashi. Saya nak anda tulis ruang komen. Sifat tafashi adalah sifat tunggal. Bukan sifat tunggal. Sifat, haa, ah, bukan sifat tunggal lah. Ah, dia ada sifat tunggal, sifat perlawanan. Betul. Sifat tawashi merupakan sifat tunggal yang ada pada huruf shin. Dan sifat tawashi ni. Ketika kita sebut huruf shin bagi depan ni khasnya. Kita bukan macam. Shu. Ketika kita sebut tafasi tu apa? Dia bunyi mat, dia bunyi sh, sh, tu. Tu tafashi. Sebelum tafasi jangan muncul mulut. Ya. Tengok saya tak muncul mulut ni. Wa yauma yahsyuru. Ketika syu tu bagi depan tu baru kita muncul mulut. Kalau kita terus muncul mulut, wa yauma yahsyurukum. Dia jadi tebal bunyi lain. Cuba beza bunyi ni. Syu dengan syu. Shu Shu Nampak lain bunyi dia Ah, Jadi kita baca Wa yawma yahsyuruhum Yahsyuruhum Ketika sebut shu tu baru muncung Ketika tafasis Ketika bunyi desis tu belum muncung lagi Kita nak jaga Sifat tafasis ni kita tak nak jadi tebal Boleh ke boleh? Ah, ha, Begitu Okey boleh? Ro bagi depan confirm tebal Ha, lah. uh, hum huruf ha pangkal halkum. Tadi ha tengah halkum kan pada yah ha, tu. Hum ni ha pangkal halkum. Mim mati bertemu dengan jim izhar syafawi bukan asyadu izharan. Jami'a ah, ha, uh, jami'a ah, huruf jim macam biasa tak boleh berangin. Ha, uh, dah banyak kali dah. Tiap-tiap kali jumpa huruf jim wajib saya rasa nak ulang benda tu. Ha, uh, thank you so much puan Rohani Abdul Jalil. Sebab apa? Sebab saya nak pupuk nilai yang benar dalam hidup anda. Ha, oh, ni duk baca cha cha cha. Ja ja tu baru tak ada angin. Okey boleh. Jamimi panjang wa harakat ma'asli. Tanwin tidak selari pada huruf ain bertemu dengan tha ikhfa hakiki dengung dulu baru sebut huruf dengung yang nipis. Jami'an thumma huruf tha. Jangan kancing gigi pastikan uh, hujung daun lidah ditekankan pada hujung gigi kacik sebelah atas keluarkan di antara dua kacip itu lidah. Summa jangan summa jangan sengih. Summa wajib al-ghunnah. Summa yaqulu lil malaikah. Summa yaqulu yaqulu qu ha. Yaqulu qu kita tebalkan panjang dua harakat ma'sulin lil يقول lil mala panjang 4 ataupun 5 harakat mak jaiz mufasil ma malaikati aha ha mak jaiz mufasil ah ha. mak jaiz mufasil kan mak jaiz mufasil hukmi pada aha ni jangan kita baca mak wajib mutasil ah ha. Empat ataupun lima harakat Sama je sebenarnya Mak jais mufasil ke Mak wajib mutasil ke Poinnya adalah kita baca empat ataupun lima harakat Okey cuma yang membezakannya adalah Dari segi hukum tu Okey La pula adalah mak wajib mutasil Kita baca mak wajib mutasil Panjang empat ataupun lima harakat juga Jom kita kira sama-sama Bilangan harakat dia daripada aham Satu dua tiga Ahaula tu je. Kita buat lima lima harakat kan. Ha, tu yang kita baca slow. Kalau kita baca laju. Ahaula iya lagi cepat. Ha. Dia bergantung kepada kelajuan bacaan kita. Bolehkah boleh ke boleh? Okey. Iyyakum. Ii tekankan pada huruf ya yang bertasydid. Iyakum kanu ya'budun Iyya panjang dua harakat mausli Kum kanu Mimma tiba tiba dengan kaf Izhar syafawi Kanu ya'budun Ya Tawasud Buka mulut luar-luas Budun Okey kita sambung ayat 41 Qalu subhanaka subha tengok huruf sin. Ha, yang ni pun banyak kali dah saya terangkan, saya ajar benda ni kan. Huruf sin bagi depan. Jangan terus muncul mulut ketika kita baca sifat sofir tu. Ha, sifat sofir huruf sin tu kita jangan muncul lagi mulut. Qalu subha nampak mulut saya. Cuba perhati mulut saya. Qalu subha saya muncul mulut tapi selepas daripada sofir. Sebab tu bunyinya tak ada tebal langsung. Bunyinya memang uh, tip top. Aha, gitu. Qalu subaha. Subaha. Baru kita ke ketiga bagi depan. Boleh? Okey, huruf ba kalau kalah sugera. Qalu. Qalu. Tebalkan qaf, nipiskan lam, muncul mulut. Qalu subaha. Naka anta Nun mati bertemu dengan ta. Ikhfa akiki Dengung dulu bau sebuah huruf Dengung yang nipis Anta waliyuna Tekan dan tahan pada huruf ya uh, Seorang boleh bantu saya ambil tisu tak? Okey Waliyuna Tekankan pada huruf ya yang bertasyidid Na baca panjang dua harakat Mildunihim Nun mati bertemu dengan dal Ikhfa hakiki Dengung dulu baru sebut huruf Dengung yang ini pun juga Mildu Bukan miwa Haa nampak Jangan dengung di samping huruf Mildu Bunyi dengung tu berbeza kalau dengung di samping huruf, kita letak makhrak huruf dal kan. Hujung lidah belakang gigi, kita dengung. Mindu. Nampak dia bunyi macam mana? Kalau kita jarakkan dulu, kedengaran kamu ni mi duni mi Nampak? Ah okey. Terima kasih. Assalamualaikum. So. Okey, kita sambung. Maafkan saya. Okey, kita sambung. Mindu. Mana-mana ni -mana mindu? Ha. Mindu ni. Nipiskan piskandal eh. Du muncul mulut lagi. Bukan tebal. Ha. Sebab tu saya cakap muncul mulut ni bukan isyarat kepada tebal. Isyarat kepada tebal apa? Komen sikit ruang komen. Apa itu tanda tebal? Ha. Okey, kita sambung. Nihim. Mokim. Okay balkanu ya'budunal jinna bal jangan tawallud jangan putus kita suara jangan balkanu jangan balakanu ha. saya dah tunjuk dah banyak kali kan pada bacaan ini. jadi kita jangan buat salah tersebut jangan balkanu jangan ataupun kita baca balkanu putus suara macam tu kita nak baca relax bagi raikan sifat dia sifat tawasud bal kanu ya'budun al-jin kalau kita dengung kat situ kita dengunglah boleh aktharuhum bihim mu'minun aktharuhum rukab angin tertahan. aktharuhum jangan aktharuhum boleh. Jangan aksaruhum. Aksaruhum bihim minun. Nampak? Mim mati bertemu dengan mim. I dengan mutamasi Sogir. Dengar kat situ. Him mu'minun. Muncul mulut betul-betul. Akhir. Okay. ayat 40 dengan ayat 41 ni tuan-tuan puan, perbahasan dia adalah tentang tauhid. Ah, ha, kalau tuan-tuan perasan. Tentang akidah. Hmm. Tapi tak apa, kita fokus tajwid dulu. Sambung ayat 42. Al yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wa la darra berhenti situ. Ra kita baca panjang dua harakat Ma'iwat iwat kat situ eh. Fal yawmala. Lin kat situ. Yawma. Muncul mulut. La baca panjang dua harakat. Yam liku ba'dukum -ba bukum. Tebalkan. Istilah. Iqtubak. Ada pada huruf ba. Penuh mulut kita sebut huruf bor. ba. Ba'dukum. Bimati bertemu dengan lam. Izhar syafawi li ba'din naf'an wa la darra darra bot barra tabar wa naqulu lil ladzina zalamu jangan kancing gigi macam sebut huruf za dengan huruf sa lidah hujung lidah ditekankan pada hujung gigi kacip sebab atas zalamu zuqu Zu teba muncul mulut nipis. Ku muncul mulut tebal. Lu ku. ah, ha. sebut betul-betul. Zu, zu. Zu di depan. Perhatikan. Beri perhatian sekejap. Huruf zal baris depan. Sila edal jadi huruf vo. Ha. Sebab apa? Takut jadi tebal. Jadi zu tu kita jangan terus muncul mulut lah. Ha, kita baca. L. ketika kita baca uh, uh, l. ada z sikit tu ha suara terlepas tu zu baru kita muncung zu ku ha nampak l. tengok mulut saya zu baru saya muncung ha sebab saya tak nak bagi dia tebal takut jadi hu ha salah sebab selepas dia ada huruf qaf yang tebal ha yang tu pun boleh jadi sebab itu menunjukkan bahawa um, Sifat istilah istilah tu menguasai yang sebelumnya. Okey, jadi kita kena hati-hati. Zuqu azaban lati. Robak ibu ani pisah. Rillati kuntum biha Okay. Okay. Okey. Okey, sebelum kita sambung bacaan kita pada ayat 43 sampai ila akhir. Okey. Sambil-sambil tu saya nak yang menonton pada pagi ni. 1,034 mata yang memandang. Aa, memang dah. Um, apa nama ni? Saya nak suruh anda tengok. Saya punya whiteboard. Eh, whiteboard pula. Ha, kita punya Samsung Flip ni tuan-tuan. Okey. Saya nak terangkan kepada anda semua. Satu perkara. Kita dah belajar hari tu sebelum Ramadhan. Kalau tak silap saya. Kita dah belajar. Tentang macam mana fungsi semua huruf hijaiyah tu. sekarang ni kita nak tengok satu lagi dalam lompat. Cuba tuan, tuan tengok kat sini. Ini dipanggil huruf mim. Betul? Ha, ataupun saya buat biar cantik sikit. Ha. Okey. Ini dipanggil huruf mim. Ada satu hukum dalam Al-Quranul Karim dipanggil huruf mim mati. Okey. Ada huruf dipanggil mim apa? Mim yang mati. Mim bertanda mati maksudnya. Okey. Apabila <coughs> huruf mim mati tuan-tuan puan, huruf mim mati. Mim mati. Dengar betul-betul. Saya nak buat benda ni sangat-sangat simple kepada anda. Apabila anda tengok mim mati. Mim mati yang bertemu dengan huruf hijaiyah huruf hijaiyah tu apa huruf alif batas huruf alquran daripada alif ba ta tha jim ha kha dal zal ra za sin shin sad ba pa la ain ghain fa qaf kaf lam mim nun waw ha ya 28 ha ah oh, tadi Allah okey nampak tiap-tiap apabila tiap-tiap mim mati dia tak ada tanwin tanwin tu nun mim mati je tolong buat Abraham mimati bertemu dengan huruf selain daripada eh, selain ini, Abraham mimati bertemu dengan 28 huruf hijaiyah. Ada hukum, ada sesuatu yang akan terjadi pada bacaan tersebut. Tadi kan kita ada jumpa banyak kan? nun mati. Kita ada jumpa berbagai-bagai nun mati. Nun mati yang ada tanda mati, nun mati yang tidak ada tanda mati bertemu dengan huruf hijaiyah ni. Maka ada baca bermacam-macam cara baca yang terjadi. Dan biasanya keluar daripada sini tiga macam cara bacaan. Tuan nampak? Ada tiga macam cara bacaan. Jadi tuan-tuan, ada di antara kalian mungkin dah tahu tentang ni. Tapi dia tak tahu macam mana sebenarnya cara untuk gunakan benda ni dengan betul. Jadi sebab tu saya nak terangkan kepada anda semua nanti. Adalah apabila mim mati yang ada tanda mati ataupun anda akan jumpa satu lagi mim mati <coughs> mim mati yang tidak ada tanda mati bertemu dengan um, huruf-huruf hijaiyah di antara ha, ada yang bertemu dengan huruf huruf, huruf hijaiyah ni maka akan lahirlah hukum-hukum yang berbeza pada bacaan al-Quran anda nanti. Yang ni saya cuma nak terangkan yang ni dulu sampai hari ini. Anda kena ingat. Esok saya nak sambung ni. Kita nak bedah satu-satu. Kita nak cek satu-satu. Apa yang berlaku sebenarnya. Boleh ke boleh insyaAllah. Okey, jom kita sambung bacaan kita. Aduh. Okey, boleh. Okey, kita sambung ayat 43. واذا تتلى عليهم اياتنا بينات قالوا ما هذا الا رجل قالوا ما هذا الا رجل يريد ان يصدكم عما كان يعبد اباؤكم وقالوا ما هذا الا اف مفتروا وقال الذين كفروا للحق لَمَّا جاءهم ان هذا الا سحر مبين سموه ايه 94 وما آتيناهم من كتب يدرسونها Ya da rusunaha ha, Tengok huruf simak ke depan tu Hati-hati Nah, ha, akan jadi Ya da rusunaha Tebal lah Salah baca kat situ Okey sambung وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم عم بعد وما بلغوا وما بلغوا معشار ما اتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير سموها يا بابلو النام قل انما أَعِذُكُمْ بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنه In huwa illa nazirun lakum Baina yaday azabin shadid Baina Baina yaday Lin lembut Nah, Jangan putus suara Baina yaday azabin shadid Boleh Okay sambung Ayat akhir قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو وهو على كل شيء شهيد يا <applause> أخي Qul inna rabbi yagzi Qul inna rabbi yagzifu bilhaq Alamul ghyub Qal qala kubra Sadaqallahul azim Ok Baik, kelas tak habis lagi ramai dah yang keluar Ok, kita tengok ni tuan-tuan-tuan saya nak terangkan kepada anda semua tentang ayat 39 yang kita baca tadi. Yang kita baca uh, semalam, tuan-tuan dan puan. -tuan. Ayat ni tuan-tuan Saya nak jelaskan bahawa bila Allah Subhanahu sebut dan apa sahaja yang kamu berikan, nampak? Apa sahaja yang kamu berikan keluarkan atas nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah akan menggantikannya, Allah jamin tu. Allah akan ganti. Rezeki Allah, Allah nak ganti, Allah Taala kata. Dan Allah Subhanahu Wa Taala kata, dialah pemberi rezeki yang terbaik. Apa yang saya nak tekankan di sini adalah apa yang kita beri nak berikan, apa perkara terbaik yang kita nak berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. perkara yang dicintai oleh Allah yaitu tumpahkan darah pada yaumun nahri tumpahkan darah binatang korban pada yaumun nahri pada yaumun nahri pada hari nahar pada hari nahar yaumun nahri jadi itu adalah sebaik-baik perkara yang kalau kita nak buat atas nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dia adalah untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh ke boleh. Ha jadi tuan-tuan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sebab tu tak lama lagi kita akan menyambut Hari Raya Aidil Adha dan kita akan bersama-sama buat ibadah korban. Jangan lepaskan peluang. Ingat yang saya sebut tadi. Allah Ta'ala sebut apa? Apa yang kita keluarkan, Allah Ta'ala akan ganti. Keluarkan atas nama Allah Subhanahu Taala. Dan inilah perkara terbaik yang kita keluarkan daripada harta kekayaan kita yang dikurniakan oleh Allah. Nampak? InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Eh? Okey, baik tuan-tuan dan puan. Sebab itulah saya nak seru anda semua untuk kita buat persediaan. Kalau tak ada duit lagi, sekarang ni boleh dah kumpul duit. Untuk kita buat ibadah korban yang akan masuk pada bulan Zulhijah nanti. Okay, I love you all so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.